Kerajaan harus membantu koperasi milik orang asli dalam usaha meningkatkan sosioekonomi komuniti itu. Konsul Kehormat Mongolia di Malaysia, Datuk Syed Abdul Rahman Al-Habshi berkata kerajaan boleh membantu menerusi penyediaan dana bagi menyokong usaha ahli-ahlinya untuk berdikari pada masa sama menambah pendapatan keluarga. Menurut Syed Abdul Rahman, rintihan komuniti itu agar mereka dibantu untuk dana bagi mengusahakan tanaman pertanian harus diberi perhatian serius oleh agensi kerajaan. Oleh kerana dengan adanya koperasi ini akan menjadi satu jembatan bagi mengeratkan silaturahim secara sekumpulan kepada kerajaan pusat. Dan juga kita harus membantu koperasi ini untuk mendapatkan dana supaya mereka boleh berdikari membangunkan kawasan-kawasan seperti mana disebut oleh Tok Batin tadi, seperti baja, benih, sayur dan sebagainya. Syed Abdul Rahman ditemui selepas merasmikan mesyuarat agung kali kedua Koperasi Pembangunan Orang Asli Negeri Perak. Mesyuarat itu dihadiri ahli-ahli koperasi daripada 26 kawasan perkampungan orang asli seluruh Perak.